keluarga UMT, iaitu merupakan menu yang disediakan dengan harga maksimum ceiling RM3.50 ataupun kurang daripada tersebut, daripada nilai tersebut kepada pelajar-pelajar warga UMT. Kita mempunyai 24 kios masing-masing menyediakan menu keluarga UMT ini dengan cara menu masing-masing lah, iaitu dia punya apa nama ni, lauk yang baksingan tak sama ya, tapi dia punya basic thing adalah mesti ada ayam, sayur dan juga nasi yang mempunyai balance karbohidrat ataupun balance nutrition kepada pelajar. Samping dengan pelajar menikmati harga yang murah, pelajar juga menikmati balance diet lah untuk meneruskan kelangsungan hidup di dalam kampus. Kita menjangkakan perkara ini akan berlangsungan lah, sustain, bukan sekadar musim ini saja. Itu yang paling penting, sustainability ya, supaya pelajar kita terus menikmati kehidupan seharian dengan cara yang murah serta happy lah, happiness. Jadi kita faham mungkin pelajar yang tinggal di luar, mereka boleh datang masuk ke campus anytime untuk makan, bukan makan di luar. Kalau makan di luar tu dia own choice. Tapi nak jimat lagi, masuklah ke kampus makan di kios yang di offer di kalangan 24 kios yang ada dalam UMT ini.